بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. والحمد لله رب العالمين. Para jamaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Alhamdulillah. Setelah kita bertemu dalam jadual yang lalu, makna malam ni kita bertemu kali yang kedua lah selepas Aidilfitri. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala kesejahteraan dan keselamatan. Dan di malam tuan-tuan telah sedia maklum bahawa imam masjid kita pun dah dilepas ke tanah suci Makkatul Mukarramah. Dan begitu juga lah mungkin ada ahli-ahli Jumaah yang lain lagi yang telah dapat bersama-sama menunaikan ibadah haji tahun ini. Seperti mana biasa kita doakan semoga mereka sihat, sejahtera, selamat pergi balik dan dapat menunaikan. Saya ucapkan terima kasih banyaklah, terutama sekali kepada yang hadir pada malam ini, yang masih terus dapat bersama-sama untuk kita menghidupkan halaqah ilmu atau majlis ilmu dengan kita bermutala'ah kitab ni sebagaimana yang telah dijadualkan oleh pihak masjid. Kerana tuan-tuan, apa mengikut Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam, antara perkara yang penting dalam halaqah ilmu, insyaAllah macam yang kita pakat-pakat buat ni, bukan saja untuk semata-mata untuk menambah maklumat, dapat kepahaman dan dapat ilmu, tetapi yang lebih besar daripada itu, yang mungkin payah nak dapat, iaitulah di majlis ilmu inilah Allah limpahkan hidayah, hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Memanglah sebut hidayah ni mudah tuan, tapi apabila kita baca dalam huraian yang selanjutnya, terutama sekali dalam apa yang telah diketengahkan oleh para ulama yang muktabar, termasuklah salah seorang daripadanya dalam kitabnya Fi Ulumil Quran oleh Muhammad Qutb rahimahullah, bahawa hidayah tu yang kita harapkan kita duk nak pulun sangat ni tuan-tuan, ialah dengan salah satu jalannya di majlis ilmu. Pasal hidayah tu ada 2, 3, 4 perkara, mungkin tuan-tuan pun dah faham, dah dengar lah. Pertama sekali disebut ialah hidayatul wujudanil fitri, hidayatul wujudan wa ilhamil fitri. Maknanya hidayah semula jadi dan wa ilhamil fitri, maknanya kalau dalam bahasa Allah ni orang kata apa, mungkin jati diri lah. Ilhamil fitri, fitrah kita itu sendiri yang terpelihara. Kerana wallahu'alam tuan-tuan, kalau tak ada hidayah daripada Allah, hidayah semula jadi ini, walaupun dia tu manusia, lebih-lebih lagi lah makhluk Allah yang lain, maka mungkin kalau dalam bahasa mudah kita terjemah, jadi macam tongkai batu lah, bukan ada apa. Pasal tak ada apa, sebab hidayah yang pertama ni Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada semua makhluk dia, manusia ke haiwan ke, Allah beri dia, dipanggil hidayah semula jadi. Hidayah al-wujudan yang ada dan semula jadi. Sebab tu banyak benda yang kita tak didik pun, tak latih pun, tetapi apabila anak itu dilahirkan, dengan sendiri dia tahu. Dia tahu lagu ni sakit, dia tahu lagu ni lapar, dia tahu lagu ni tidur, dia tahu lagu ni jaga. Pasal itu fitrah.
terus fitrah semula jadi. Hak tu mula-mula kali Allah beri kepada manusia, dan terutama sekali kepada haiwan. Haiwan tu betul-betul. Sebab tu haiwan tu sendiri dia tahu, walaupun duduk lautan, ada benda yang dia boleh makan, ada yang benda dia tak boleh makan. Tuan, jarang juga kita jumpa lembu dia randuk makan makan keladi kan, sebab dia tahu keladi bukan makanan dia. Tapi kalau rumput, dia sapu kan, fitrah semula jadi. Itu yang pertama. Dan yang kedua yang juga diberi oleh Allah kepada makhluk ini, termasuklah juga manusia, terutama lebih lagi ialah haiwan, ialah hidayah, hidayatul hawas wal masyair, hidayah perasa dia dan kecenderungan. Sebab tu kita ni ada perasa. Orang buat lagu ni terasa kasar, dia ni loklam, dia ni jahat. Hak tu bukan duk gaduh latih. Cikgu sekolah pun tak boleh ajar, mak bapak rumah pun tak boleh ajar. Mula-mula ayam, walaupun ayam betina, dia bawa anak kot tengah, yang kot tengah padang tu, halaman rumah, lembu melintas tu. Sepatutnya lembu tu besar jauh lah, tapi dia naik juga bulu dia. Pasal apa? Dia nak tunjuk hawas perasaan dia. Hang lembu hanya untuk pijak anak aku. Kalau kita terjemah dalam bahasa manusia, makna kalau nak kata dia biar buat, tak tahu lah. Tambah itik angsa tuan-tuan, kan kita nak ada kaluk dia pun, kita lintah je itik ni. Dia digamai itik angsa tu. Pasal dia ada al-hawas wa masyair yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Kalau Allah tak bagi benda ni tuan-tuan, tak ada apa. Tu yang kita kata tadi, kalau Allah tak bagi benda ni, jadi macam ketui batu, Allah tak ada apa. Golek ini hancur itu. Kalau itu, kalau kita nampak pada haiwan, manusia ke mana? Manusia yang kalau dalam bahasa mudah, tak ada perasaan, tak ada rasa kasih sayang, tak ada rasa timbang rasa, tak ada rasa apa mesra, tak ada rasa apa. Manusia ni kalau hidayah yang kedua ni Allah tak bagi dan Allah tarik balik, tu yang setengah duduk berlaku lah. Duduk berlaku lah ni. Mak dia, dia duduk belah dia daripada kanyak lagi tu. Dia gamak, dia gamak buat lebih kurang, dia gamak sepak mak dia. Dia gamak apa, bunuh mak dia, dia gamak buat macam-macam. Pasal al-hawas wal masyair tu, hidayah tu tak ada. Mungkin penyebab dia ialah salah satu daripadanya, dia tidak berada di jalan hidayah Allah. Haa, ni tuan-tuan. Hak tu kalau kita ambil dia kedua. Hak ni ni Allah bagi banyak kepada haiwan daripada manusia. Hak yang kedua ni pun. Manakala yang ketiga ini mengikut Allah Yarham Syekh Muhammad Kutub. Dalam kitab dia Fi Ulumil Quran lah, saya bertengah petik di situ. Jadi yang ketiga ni tuan-tuan, Allah bagi khusus untuk manusia, tapi tak ada pada haiwan. Makhluk lain tak ada. Yang dia panggil hidayatul aql, hidayah akal, hidayah mentaliti, hidayah fikiran, apa semua tu. Walaupun kita setengah orang tu bijak, tapi kalau jauh daripada hidayah Allah tuan-tuan, hak buat merapu, buat jahat, buat rosak dunia ni, buat rosak masyarakat, buat rosak rumah tangga pun, akal lah tuan-tuan. Tu hak orang duk galak bag naik motor nak pergi kerja, dia lalu, dia sama pun, dia pun manusia, tak ada akal lah. Pasal apa dia buat tu? Pasal dia tak ada hidayah. Dia tak fikir dah orang ini, hak jinayah sana jinayah sini tuan-tuan. Hidayah akal apabila Tuhan tarik balik, manusia pun tak ada mana. Sebab tu dia berani naik pokok tinggi-tinggi, dia terjun turun. Mampus buta betul ya. Tupai pun walaupun dia duduk kat pokok, dia tak terjun buta. Manusia apabila hilang akal, dia terjun, dia terjun bukit, dia terjun apa, dia tak fikir lah. Nu anak rumah, anak isteri rumah, keluarga rumah, apa jadi pun ni, akal dia akan hilang tanpa hidayah. Maka manusia lebih tahu pada haiwan. Haa, ni tuan-tuan. Ni kita memang ni senang untuk kita bersama tuan-tuan. Ya, kita duduk ni orang kata perpuluh apa-apa. Duduk ni sangat apa-apa. Tiap-tiap malam di masjid. Orang kata tanak ni. Tak cuma-cuma ya. Ini bukan masalah cuma, bukan masalah rajin, bukan masalah apa, masalah kita nak kita digolong oleh Allah
bersaksi di hadapan Allah bahawa kami ni lekeh-lekeh kami, komain kok mana pun, orang kata tak cerdik mana pun, tapi kami nak hidayah ni. Tambahlah pula orang kata apa, lebay apa, tak pandai nak sebut saya. Satu lagi dia, mereka kata mereka lebih walanon kan datang apa bala ikut mereka apa. Tapi kami buat kerja, kami ada objektif dia, kami ada matlamat dia, kami ada tujuannya, seperti mana yang dibimbing oleh para ulama as-salafus soleh. Tu yang kedua tu, yang ketiga tu. Okeylah, yang pertama, yang kedua, yang ketiga, kita kata kebiasaan mengaji cerdik lah. Tapi ramai cerdik akal tadi tidak membawa kepada manfaat dan keuntungan diri dia. Tapi ramai yang cerdik akal, yang pandai akal, tapi tak bawa manfaat kepada diri dia. Ya Allah, ya Allah tunjuklah kepada umat yang terdahulu. Kalau ikut akal ni, geng-geng Fir'aun ni lebih hebat daripada Nabi Musa, daripada guru-guru Nabi Musa. Tapi semua tu bawa ke laut belakang, bawa terkamuh ke geng-geng Fir'aun. Tapi yang hidayah daripada Allah SWT ni lah selamat. Apa seksa lagu mana pun, apa lagu mana pun, yang selamat, yang Allah buktikan ialah pengikut-pengikut Nabi Allah, Nabi Allah Musa AS. Sebab itu tuan-tuan, hidayah yang terakhir sekali ni dah terlanjur saya mangkuk tu, biar apa habis dah datang sikit sebanyak. Apa ni hidayah yang terakhir sekali ni, dia ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, itu masuk belakang yang kita dah baca dalam sembahyang yang menjadi rukun yang wajib. Berilah hidayah kepada kami ni jalan yang benar ni. Hidayah yang keempat dia panggil hidayatul iman. Ni tuan-tuan, hak ni dah hidayah yang besar. Kalau kita bahasa lah tuan-tuan, saya macam kita kuduh-kuduh kita bunduk kot dalam masjid ni, pakat tak sah mana, duit tak banyak mana, kaya tak kaya mana, orang tak pandang, tak tengok pun muka kita. Tapi alhamdulillah Allah beri hidayah dia keempat ni untuk nak gadai, nak jual iman. Wal'ayyazabillah sama sekali tidak. Sebab itulah ni musuh duk masuk, duk buat itu tu, duk nak ajak orang-orang yang macam kita ni supaya gadai iman. Allah, nak sebut contoh kau dia pun marah. Lah ni tu, lah ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan duk ubat-ubat dulu ni, urut di rumah lah. Lah ni ada tempat urut-ubat, perempuan muda boleh urut orang lelaki ni tengah orang. Tuan-tuan, ni duk berlaku di Malaysia. Itu semua ujian-ujian hidayah iman pada Allah. Tak apa aku ustaz, mereka orang perempuan pakai tudung elok, lepas tu dia berhubung dengan lelaki berapa berlaku. Tuan-tuan duduk ustaz pergi Kuala Lumpur, dulu ni aman, nak kereta api. Lah tak kereta api pun ada disko. Sebutan ni orang marah lah, tapi sebut lah. Marah tak marah Allah lah. Tu nak pergi, nak gugat musuh Islam, nak gugat hidayah iman yang ada pada orang Melayu Islam di Malaysia ni khususnya tu. 3-4 hari, 5 hari lepas hari bisa tak dengar lah kita di Malaysia. Tapi sahabat-sahabat kita di Indonesia, terutama sekali di kawasan Jawa Barat, Tok Sami masuk penuh lah kerja hari bisa. Depa wirik jalan dia pun tak boleh nak ada kiai kah, ada Tok Buku kah, ada apa-apa, habis penuh. Kita kalau pernah masjid tu betul kan, pakai ihram-ihram kain putih lah. Dia pakai ihram, dia pakai tu apa faham? Ni, kedudukan nak sembah apa? Muka-muka macam saya, muka-muka macam kita ramai ni, kita nak sembah apa muka? Penuh ni. Wal'ayyazabillah lah, alhamdulillah tak berlaku lah setakat ni. Dan kita harap jangan berlaku, tapi jangan datang mustahil. Kalau di Jawa Barat, tempat orang Melayu lah, Nusantara, tanah Melayu sopan tu jugalah, yang boleh katakan kalau Indonesia ni dengan Malaysia, ramai Indonesia lah yang Muslimnya. Berapa ratus juta mereka tu Muslim lah kah, dia ada di
tak silapnya 5,000 buah pulau seluruh Indonesia. Tapi Jawa Barat, hak Herang, Kain Kuning dah tahu. Hak Melayu ada 2-3 ekor kat tepi tu. Hak Jawa tu, hak lelaki pakai peitam, hak Jawa ni perempuan pakai mini telkom. Duk tengok Tok Sami wirik dan kerja. Ni tu lah, ni dunia Allah. Pasal apa? Nak uji sejauh mana kita berani berusaha mendapat pertolongan hidayah daripada Allah untuk mempertahankan hidayah yang keempat. Ini ya, kalau kita sembang banyak lagi lah benda-benda tu ni. Tu ada yang tuan-tuan aku baca di hak ni tak tahu lah. Tuan-tuan Google tengoklah betul tak betul. Kalau tak betul itu bujang yang kita takut hak tu jadi betul. Dah di pihak berkuasa tempatan itu tadi, negeri berkenaan telah memutuskan bahawa penceramah pengkuliah agama tak ada tahu dia denda 5,000. Dalam masa yang sama untuk satu orang penceramah kena denda 5,000 tu, masjid kena keluar di masjid bayar 1,000. Wui kuliah ini pelik semua. Yang ustaz tu ada ijazah daripada Madinah, ada ijazah daripada Al-Azhar, ada ijazah daripada Jordan dan sebagainya universiti Islam. Peringkat dunia antarabangsa tu ada ijazah. Tapi main tani apa kodoh-kodoh apa kata tak boleh. Betul. Kalau bagi juga 5,000. Allah. Yalah 5,000 zaman lah tuan. Tapi dah mahal ayah. Berah pun mahal. Tapi nak tunjuknya Allah duk uji hidayah ni melalui manusia-manusia yang di zaman Nabi dulu dia kata pok-pok munafik ni masuk duduk itu dia uji. Alhamdulillah lah kita kata tempat kita setakat ni. Sebab itulah dalam maksud saya yang ialah kita bersama mendukung setakat yang mampu kita, walaupun kita ni tak mampu banyak, boleh gagal buat sikit-sikit ya. Ha, tu duk sembah tadi nak main masjid dulu ni pun kena bawa tongkat lepas tu dah tak larat. Betul. Saya nak baik pun kalau tak ada orang bawa kaitan tak bawa, tak main lah. Walaupun kita dengan kelemahan, kekurangan, kesihatan kita lepas tu, tapi kita orang kata merangkak buat juga. Kasih ya Allah, kami minta nak Allah pertahankan hidayah iman kepada kami. Bukan setakat kami, tapi kami nak generasi kami, anak cucu kami besok pun tetap dengan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan keimanan tadi tuan-tuan. Kalau hak 2-3 tadi, hak 2 perkara awal tu tak apalah, hak tu Allah Subhanahu Wa Taala ke haiwan ku beri, ke manusia pun dia bagi. Hak yang ketiga tadi ni Allah bagi kepada manusia, beriman tak beriman dia hidayah akal tu dah. Wallahu alam. Tapi hidayah yang keempat ni tuan-tuan Allah beri hidayatul iman. Sebab tu Allah minta jaga sangat-sangat secara syiriah supaya hati perut kita jadi elok. Pasal benda ni duduk di hati. Iman itu tempat kukuhnya duduk di hati, bukan duduk di otak, bukan duduk di anggota tubuh badan yang lain. Ha, itu Allah alam. InsyaAllah malam ni kita cuba ambil barakah daripada apa yang telah dibawa oleh rahimahullah syekh kita ini dalam kitab yang kita munafaatkan bulanan kita dalam Al-Yawakib Wal-Jawahir ini, iaitu petikan-petikan terjemahan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang mengenai dengan kesabaran, ketabahan, pahala yang begitu besar yang disediakan oleh Allah kepada mereka yang sabar. Kesabaran, jangan duk jelabah sangat, jangan duk orang kata apa, jangan di luar kawalan, di atas kemungkinan Allah Subhanahu Wa Taala kenakan kepada kita ni. Kita nak kata bala kesemuanya tu wallahu a'lam,
Tapi ujian-ujian Allah kepada apa orang kata susah senang kita, sehat sakit kita, lapang sempit kita semua ni pakai ada belakang, ada yang banyak, ada yang sikit, tapi sikit cara sikit, banyak cara banyak. Tapi kita nak Allah Subhanahu Wa Taala beri kesabaran. Pasal apa? Ini adalah salah satu di antara ibu kepada hidayah iman tadi. Maknanya kalau kita tak terjaga dengan hidayah iman, dia akan hilang apa-apa. Boleh jadi lah. Dia pelari naik motor ke naik kereta ke. Di tengah-tengah jabatan pula minat pinang tu dia terjun. Bukan ada kalau apa pun untuk dia. Nak pinta mana ikut? Kau hari hidup dalam kita tu benar-benar yang Allah hilang sabar lah. Allah hilangkan kesabaran. Bukan boleh kita kata ni orang yang tak beriman ya. Tak beriman pun lah ni. Berapa banyak dah insiden-insiden yang berlaku. Yang paling kita merasa menyayat hati ialah apabila anak bawa umur 5-6 tahun tu dia pun tahu tak? Seorang budak kalau 5-6 tahun punya umur, kita boleh bayang boleh buat apa? Boleh khayal. Tapi yang tahu turun dah, yang tahu turun tingkat tu, tahu masuk dalam laut tu, pak dia nyeri mak dia ni sebab dia. Ni tuan-tuan, manusia ni kalau sempit benar lah ni, dia lebih teruk dalam menatang ni. Sebab menatang pun dia jaga tuan-tuan. Seganah-ganah bewak-bewak tak makan anak dia pun. Ulung-ulung lambat lepas jumpa ayam dia tokak tu, tapi pak anak dia, dia tak. Manusia sampai teruk pada bewak tu apabila. Tapi bunyi bahasa tu kasar lah tuan-tuan. Ni bahasa kasar pun bukan saya duk tunjuk kepada mana-mana pihak siapa-siapa, tapi cerita umumnya manusia jadi lebih tu. Kalau ikut tanduk kerbau kalau dengan anak dia apa sangat, tapi setajam-tajam tanduk kerbau tu, kita nak sembelih buat korban pun banyak tanduk tajam ni. Ramai juga kena berpah bawah-bawah. Tapi tanduk hak tajam tu tak pernah tanduk perut anak dia sampai temui perut tu kerbau. Tapi manusia apabila hilang sabar, benar haiwan tak gemuk buat tu manusia boleh buat. Orang tua dulu-dulu lho kata ni, ni hang ni manusia akan menatang ni. Ini benar ni. Itulah tuan-tuan, kita sambung hal lepas bawah ni sikit. Di muka tek tuan-tuan yang tek rojok kitab tu di muka surat 39. Dan satu riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda ni, terjemahan yang diterjemahkan di sini dah. Maksudnya tiada mana-mana manusia mendapat titian siratul mustaqim. Tidak ada mana-mana manusia yang mendapat titian siratul mustaqim itu terlebih halus daripada saluran rahim. Ini kalau ikut lagi, kita nak tengok benar ni dengan berasas kepada otak kita, berasas kepada al-hawas wal masya'ir kita, kita tak dapat. Kecuali apabila kita tengok benda yang disabdakan oleh Nabi ini tadi dengan iman, baru kita nampak. Apa dia? Siratul mustaqim itu terlebih halus daripada seorang rambut, atau terlebih tajam daripada sebilah pedang. Ini semua sabda Nabi berasas apa? Berasaskan kepada firman Allah, qauluhu ta'ala, wa in minkum illa waliduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ini surah Maryam ayat yang ke-71. Kepada tuan-tuan akulah ada lapang dan sebagainya. Lepas-lepas pada ni nak tengok lebih jauh firman Allah, surah Maryam ayat yang ke-71. Dan tidak yang mendapat syurah itu atas rupa yang tersebut mereka orang yang beroleh kebinasaan. Orang yang beroleh kebinasaan, maka dia akan dapat syurah mustaqim itu, syurah itu halus.
dan tajam lebih daripada pedang. Hanya sahaja tiada yang mendapatkan oleh manusia sirat itu mereka menurut kadar amalan mereka. Jadi kadar sirat al-mustaqim itu walaupun besar abuk tajam daripada pedang, tapi seseorang itu memperolehi dia berasaskan kepada kadar amalan yang ada pada dia dan kadar ketakwaan yang ada pada dia. Mungkin kalau kita dalam bahasa kita pula, kalau kadar amalan dia itu banyak, maka sirat yang dia dapat itu lebih besar, mungkin lebih tumpui lah. Kalau kata tajam itu takut lah, dia lebih tumpui, makna selamat untuk dia gunakan. Dan setengah daripada mereka mendapat sehasta lebarnya. Oh ni, yang orang amalan banyak ni syirah yang sebesar apa, lebih kecil daripada seorang mabuk tadi ni. Bagi orang tu, dia dapat kat dia lebar dia satu hasta. Maknanya dia dapat besar sesuai amalan dia banyak lah. Dan setengah daripada mereka mendapatnya sedepah sampai tahun lalu. Ini Rasulullah tegaskan. Jadi antara bahasa mudahnya, antara seseorang manusia dengan seseorang manusia itu, mau tak mau tak nak suka tak suka, siratul mustaqim itu adalah satu laluan yang mesti dilalui. Cuma rupa lalapa sirat itu saja berasaskan kepada ukuran dan amalan yang ada. Kalau orang itu amalan dia lebih, maka syirah tu jadi jadi lurus besar. Dan kalau amalan dia kurang, makin nipislah syirah tu yang menyulitkan dia untuk nak lalu. Demikianlah hingga sampai beberapa rupanya menurut kadar cahaya amalan mereka. Dan setengah orang mendapatnya terlebih halus daripada sehelai rambut. Itu hak-hak paling halus sekali. Dan terlebih tajam daripada pedang. Maka berkatalah sekalian itu, wahai sekalian sanak saudara, janganlah lalai dan lupa daripada berbuat segala amalan yang berkebaikan seperti sembahyang, beri zakat, puasa dan lain-lain amalan yang soleh, supaya jangan dijatuhkan kita daripada titian siratul mustaqim ke dalam neraka. Jadi dah halus dah. Mana kalau cakap dalam bahasa kita biasa, kalau nak pijak, nak lalu pun payah, mesti dah jatuh ke dalam neraka. Jadi oleh itu, rahsia segala amalan yang telah dipatuhkan oleh Allah, baik yang wajib maupun yang sunat yang telah ditutup oleh Allah, yang disyariatkan oleh Allah ni, maknanya yang kita dah buat sikit sebanyak ni tuan-tuan, walaupun dalam bahasa cakap mudah ni, kita dah dalam negeri ni tuan-tuan, kita main hari Jumaat, nak main Jumaat, tung masjid lalu pun tuan, dah ada 5-4 pun dah 5-4, dah ada seragi pupuh dah seragi, dah kalau ada banyak nak pupuh banyak pupuh lah. Ni tung lalu pun ni dia kena ikut ni, tung lalu main ni dia kena ikut, jadi terlepas dia berasa dia berjaya. Tapi dia rugi tahun ini lah, amalan dia buat lah. Hak ni lah yang ditutup supaya amalan yang soleh kita ni, sikit ke banyak ke, hak yang boleh buat banyak, alhamdulillah buat banyak lah. Hak yang boleh buat sikit, jangan tak buat langsung, kerana inilah yang membantukan seseorang di akhirat esok supaya dia berada di dalam keadaan yang selamat. Itu tuan. Ada banyak ni jaga tuan-tuan. Pasal apa? Benar-benar kitab lagu ni, hadis-hadis Nabi yang diterjemahkan begini buat, bagi orang-orang dunia modern lah ni, dunia teknologi modern lah ni, mudah kalau ada musuh-musuh yang nak mengambil kesempatan nak mengeksploitkan benda ni supaya kita jadi longline. Kata apa ni, apa pun boleh pakai ke tu, boleh daya ke tu, sebab mereka nak hak Islam tu, hak logik lah kepala saja. Dia tak tahu apa hak dalam Islam tu sendiri, ajaran Allah Subhanahu Wa Taala tu. Banyak orang yang tak masuk dan yang tak boleh diguna dengan logik ni, pasal logik tu sendiri pun cipta Allah.
ni dok kami tak mana kalau saya sebut buat contoh lah. Macam Allah ni cakap, kalau alam-alam kita pijak cara sembang biasa kita, orang kata kalau sembang cara kedai kopi lah. Al-Quran sekali ayat yang pertama semua orang pakai akal. Yang pertama ayat turun kepada Rasulullah di Gua Hira tu ialah ayat Iqra', Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Kalau Nabi ambil dari segi sejarah para ulama tafsir, ayat itu di Gua Hira tu apa di Jabal Nur Gua Hira tu ada tempat buka. Mungkin bisa naik pun. Saya naik Jabal Nur ni masuk dalam Gua Hira tu untuk pengalaman saya waktu tu sedang lagi lah, bawa umur aku, bawa umur aku kok mah bila naik itu. Tuan-tuan, kalau mengikut para ulama yang ulama-ulama asal masalah ini, ada yang meriwayatkan bahawa ayat Iqra itu turun pada tahun Masihi 682 Masihi, bersamaan 682 Masihi. Dan ayat Quran ini dia turun bukan sekaligus, dia turun sikit demi sikit, sikit demi sikit selama 22 tahun, 22 bulan, 2 hari. Ni saya di Melawak ni pada 22 tahun, 2 bulan tu, 2 hari ni. Kalau dah dapat kaki rumah dan pamit nama ni, pergi tikam lah. Di Melawak ni lah. 22 tahun, 22 bulan, 2 hari. Turun dan bermula dengan Iqra'. Tahun 682 Hijrah, tuan. Jadi la ni 20-24. Makna lama mana? Dalam 1400 tahun lebih dah. Bukuh berbeda 1500 tahun. 1414 tahun dah. 1500 tahun dah. Boleh pakai 1500 tahun punya lama lah. Ketinggalan zaman dah, update dah. Tahun undang dunia pun orang duk pindah dia tiap tahun macam ni. Tama kalau di Malaysia ni, apa ni? Orang kata peraturan apa tu? Tak okey nak sebut dan tuan-tuan. Apa dia orang itu? Hak ya subsidi ni pusat pun naik. Tak ada tu. Kemarin kata tuan hari ni pula naik. Tu tahu guna subsidi. Ni guna Allah Al-Quran yang bermula dengan Iqra' tu tahun 1682. Lalu dah 2024, 1414 tahun dah lebih kurang. Tak tahu lah matematik saya betul-betul. Bos 1400 lah. Boleh duk pakai. Mai hatu pun tuan-tuan. Kalau pegang lagi, betul juga. Ni. Maknanya Al-Quran ni kaku. Dia kata kaku. Nak tak sesuai dengan zaman lah. Atau tak sesuai dengan zaman dulu. Memang ada tuan-tuan dalam TikTok tu yang ada cakap tu lebih kurang umur lagu kita juga lah. Dia kata tak rasa Saudi pun berubah, takkan kita tahu dah. Saudi pun berubah-ubah boleh bawa kereta lah. Dia faham Islam tak rasa Saudi tu buat tu. Kepada yang dalam tu, keliling tu ni. Ni anak-anak tu, anak-anak saya semua sekali tu. Generasi mereka esok, mereka nak tepih ke mana ni. Kalau berasaskan logik, kalau tak berasaskan ilmu yang diperkukuhkan tunjang dia dengan hidayah Allah. Nampaklah. Dan daripada 6662 ayat mengikut riwayat yang sahih dengan 30 juzuk Al-Quran itu, ayat yang terakhir sekali selama 22 tahun 2 bulan 22 bulan 2 hari itu, terakhir sekali ialah dalam riwayat yang sahih yang mengatakan bahawa ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Maksudnya hari ini telah aku sempurnakan bagi kamu agama kamu, wa akmaltu alaikum ni'mati, dan telah aku sempurnakan kepada kamu, kata Allah, seluruh nikmat aku
Makna dalam bahasa lain, apa sahaja keperluan duniawi yang hidup kepada makhluk yang hidup di dunia ini dan sebagainya di dunia Allah ini, Allah lekatkan sebut daripada benda sebesar-besar sampai benda yang sekecil-kecil yang diperlukan oleh kehidupan dunia dah aku sempurna. Wa raditu lakum al-Islam adina, dan agama yang aku redai untuk kamu ialah Islam. Tuhan ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni, sahabat Nabi yang tertua sekali di kalangan mereka pada ketika itu, Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq, turun-turun ayat ni Sayyidina Abu Bakar Tayyab. Tayyab ada, kalau tak tahu lelah mana Tayyab ada, kita kata lah lelah ayam atau ni Tayyab. Tapi Sayyidina Umar antara yang gagah kuat waktu itu Sayyidina Umar sama. Sayyidina Umar yang paling seronok senyum leleh dalam bahasa kita pun ni Tuhan ayat Al-Ma'aliyah. Dua orang sahabat itu berbeza melihat ayat ini. Pasal apa? Saya Ibn Abi Bakar As-Siddiq melihat ayat ini menunjukkan bahawa tak lama Rasulullah nak tinggal kita. Ini menunjukkan Rasulullah dah dekat nak wafat. Baru sempurna dah semua orang yang diperjuangkan oleh Rasulullah dah tercapai lah, maka tak lama Rasulullah nak wafat. Apa yang dirasai oleh Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq ni, maka betul lah orang kata dalam tempoh 4 bulan selepas daripada ayat itu Rasulullah pun wafat. Sayyidina Umar nak kata-kata tak salah betul pasal Sayyidina Umar lihat dari dulu selama ini pengorbanan para sahabat, pejuang syuhada penuh ni, sahabat Nabi banyak yang berkorban, banyak yang menentang para munafikin jahiliyah apa semua. Allah beri satu kekuatan kemenangan dan kemenangan Islam itu tertekak. Betul? Saya nampak. Tapi itu tuan, apa yang saya nak bawa dalam mesej ni ialah jaga-jaga hati-hati benar-benar tu akan orang bawa masuk. Ni syariat Islam ni lama, tak boleh pakai dah hati tak lama tak boleh. Depa compare pula dengan hak sekular, depa compare pula dengan hak liberal di dunia lah. Sebab itu tuan-tuan, tegaslah kalau politik ni tak dikuasai oleh orang Islam berasaskan dasar Islam, masyarakat akan lingkup, akan terhubung. Jangan tuan-tuan bawalah, tapi hak tu kedudukan yang sebenar berasaskan fakta-fakta sejarah, berasaskan kepada kedudukan-kedudukan yang telah dibawa oleh Rasulullah. Sebab tu siasat syariah ni mesti orang kuat, orang Islam kuasai. Sebab di dalam tu dia ada syariat, dia ada segala-galanya kehidupan. Bukan masalah fiqh saja, sebab fiqh kita dah tahu bahawa ibadah lah. Yang pertama fiqh tu, yang kedua dalam bahawa ibadah ni ialah apa, muamalat, nak jual tu, nak jual tu, nak sewa miawak, nak payah apa-apa ni. Dalam bahawa fiqh ni yang ketiga, dia panggil apa tu? Dia panggil munakahat, nak berkeluar tu, nikah, kahwin, nafkah, cerai-berai apa semua. Yang keempat dalam bab fiqh ni dia panggil jinayat, makna mengaturkan peraturan-peraturan jinayat apa semua tu. Jinayat nak nuhat ni salah ni sekian, guni salah ni sekian. Tapi kita lupa dalam Islam ni dia ada fiqh muqarrib. Dia ada apa ni, at-tawazun mizan, fiqh mizan ni dalam bab ni dalam belum lagi dilihat dari sudut tasawuf, belum lagi dilihat dari sudut tauhid, dari bidang tauhid lagu ni, dari bidang apa tasawuf macam ni. Kita duk pelekehan ni kesan daripada duk pelekehan tu manusia tak nampak tuan-tuan dari segi fiqh tu, macam dari segi bab fiqh ni, bab muamalat tadi ni, bab muamalat tadi kita lah alqa orang-orang Islam seluruh dunia buat tak peduli lah ni. Akhirnya bahana Allah turun, implikasi hidup lah ni dengan tekanan hidup yang berpuncak, berpuncak daripada riba, berpuncak daripada rasuah, berpuncak daripada pecah amanah, berpuncak daripada hak ni, hak hukum muamalat tu sebut dah Al-Quran sebut lama dah. Kalau buat bab tadi pun 1400 tahun dulu sampailah Islam tu banyak dah, Allah tu banyak dah dulu. Tapi kita al-fatah yang mana sampai tahun 1900
85 mula-mula pelancaran secara rasmi 6 cawangan Bank Islam seluruh Malaysia. Masa itu Anwar Ibrahim baru tiba dalam menteri di jabatan pada menteri 6 cawangan seluruh Malaysia Bank Islam. Kalau tak saya ingat saya lah tahun 1985 tuan-tuan, persoalan rata cawangan kalau buka bank untuk negara cawangan Islam nak betul bila hutang songit, banyak songit, hutang songit, banyak songit, mampu ni tu. Baru tahun 1985 masa tu Allah ilham, apa ni doktor, apa ni dia asyik awak kata kata ni saya terlupa dah, dia asyik mula pulang ni. Tapi oleh mana ahli-ahli ekonomi Islam, profesor-profesor dalam bab ekonomi Islam ni dah lebih berani ke depan, ha? Termasuklah antara salah seorang yang ahli luar ni ialah apa, Allah ilham profesor Pak Ibrahim Bapak berani melangkah ke depan, tertegaknya Bank Islam tu dalam apa yang ada bumi tu. Al-Quran kita kita ada puluh tu. Kalau saya cara bodoh-bodoh saya buat contoh Islam tu larang lama dah, tapi kita tu balik apabila ini yang jadi masalah masyarakat manusia bukan Melayu saja, bukan Islam saja, seluruh menerima menimpa masalah ekonomi yang tak dapat dikawal. Baiklah. Ini tentang Allah Ta'ala. Ini hak tambah hak anak, hak tuan-tuan yang masih anak untuk sekolah lagi faham. Anak lah pula tak apa nak makan ikan lah. Anak orang kuala Kedah pun tak apa nak makan ikan, dia nak makan ayam. Ayam mana? Lepas tu kita duduk kok tempat ayam banyak ni nak makan ikan. Ikan pun ikan termenung pun sampai 20 ringgit lebih sekilo dah tu. Jadi apa lagi tu? Contoh beras tempatan hilang, beras helai tu main. Tak tahu. Ni semua penipuan-penipuan ekonomi apabila tidak diatur urus, dikawal dengan apa yang dikenali oleh peraturan Allah kita apa. Kita ambil peraturan orang lain kesan tu setakat kita hidup lah ke depan. Wallahualam, saya tak wani nak sebut lah. Tambah menteri baru kat Tina tu pula, menteri ke Tina tu kata nak buat kuil, nak buat tokong Hindu juga, nak buat tokong apa semua tu, dia kena apa, akan diadakan satu peraturan untuk gezek tanah. Dulu ada sebelum ni kita nak buat masjid, kita gerak tanah masjid, nak buat kubur, kita gerak tanah kubur ini dalam masjid, ha, ni tanah kubur supaya menjaminkan dalam keadaan apa lebih selamat. Ni mereka nak buat untuk kau nak buat ibu berjuta pun ni bergerak, ada apa lagi tanah buah kayu tu kan? Ni nak sudah dalam tahun 39 akan ada. Kalau cakap jarak kampung saya, orang Melayu kemudian hari tinggal telur mana? Tinggal tu siapa? Duk Mekah tu tinggal telur. Apa dah kebelakangkan apa yang dikatakan oleh Allah pada masa tak apa? Tinggal telur ni hayu ke orang ni tak apa? Ni tambah pula orang daripada apa? Daripada benua Cina. Kalau tak silap saya baca, tak nak masuk mana? Tak perlu bisa, kau boleh masuk mana? Kau boleh masuk mana dengan kapal yang kurang otomobil. Dan di Pulau Pinang sekarang pun ada satu kawasan yang telah diperuntukkan untuk buat pembangunan baru rumah-rumah yang memudahkan orang ramai daripada sana tadi nak beli. Kan ada kemudahan mereka nak beli tu dah sepahan lah. Orang Melayu nak beli rumah duit ni kan, kita nak beli rumah apa tu, beli rumah kita nak perbaik rumah kita sikit yang dah nak untuk dengan kos lah ni berpuluh-puluh ribu, ada yang nak perhatikan kalau tak ada duit. Ni nak beli hak apa ni, hak dua tingkat, tiga tingkat ada berapa ya? Makan tengok lah. Tak tahu tajuk ikut tu lah dah mana ni. Nak berhenti dah tadi tu minta maaf lah kan. Tapi tak apa lah, kita sembang pun sembang untuk, bukan saya nak duduk beletiak lah. Semua orang ustaz ni nak duduk beletiak, bukan nak beletiak.
Tapi cubalah renung bersama. Jangan kita doalik karena kita takut orang pepatah Melayu lah. Doa nurah dulu. Pepatah Melayu kita mengaji di sekolah, takut mengaji sekolah. Dan mungkin bekas-bekas pencet buruh lagi ada. Pepatah Melayu apalah, kita jangan jadi menang soal kampung Tegangan. Yalah soal Allah. Tapi kampung Tegangan, apa makna benar soal kampung Tegangan? Tak payahlah. Ini yang ada di depan kita bersama, depan tuan-tuan, depan saya, depan semua ini. Satu tugas tanggungjawab taklifiyah yang cukup sama. Yang jangan berwasa kata kita akan lepas soal jawab di hadapan Allah. Di hadapan Allah soal akan, Allah SWT akan persoal ini. Di mana tanggungjawab kita sebagai seorang mukmin muslim yang hubbul watan minal iman, kasih kepada negara itu sebagai negara tuntutan iman, duk tamana, kita pijak tamana. Ini kadang-kadang aku dia semangat tu pasal baru lepas semangat tumpat dengan lemah baru dalam sebulan baru ni nak masuk pula semangat apa ni, semangat daging lembu, daging korban pula ni tak puaslah tuan-tuan, buk mana pun. Mudah-mudahan apa yang kita maksudkan dirahmati, diberkati oleh Allah SWT. Kita akan sambung jadual yang akan datang tentang hadis Rasulullah. Tadi kita yang diwasa ni apa, mati terhenti kepada sejauh mana amalan kebaikan-kebajikan kita, zakat kita, semayang kita, puasa kita sebagainya. Dalam hadis yang akan datang ni, Rasulullah jelaskan pula bagaimana pula seorang anak kecil, seorang anak kecil yang apabila dia meninggal, yang apa, para malaikat yang membawa rohnya ke langit, tentang kedudukan itu sikit banyak yang dipetik di sini dan diterjemahkan untuk memudahkan kepada kita ramai ini insyaAllah memahaminya. Itulah sahaja tuan-tuan. Mudah-mudahan menjadi kebajikan dekat mana yang termampu kita buat. Sebelum terlupa tu tuan-tuan, hak saya dah bawa tiap-tiap malam tu. Malam ni bawa juga lah apa dia punya apa tu, madu lebah tu. Dan yang satu lagi tu, hak tuan-tuan pun tu biasa beli dah tu, biasa ambil lah. Iaitu roti canai tu dengan kuah dia sesiap. Nak habang tak tuan-tuan pun rasa malu. Sebab duduk usaha pokok-pokok ni, kok-kok ada juga lah habang pilih malam ni. Kalau pulang pun mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang Allah bagi rezeki pendapatan lebih sikit ke untuk nak zakat ke apa. Saya lah tengah duduk usaha untuk berpesan. Berpesan dia punya surah sekolah saya di Kuala tu. Muridlah tu ada 150 orang. Surah kita buat dulu ni hanya untuk pelajar-pelajar perempuan yang tak sampai 100 orang. Lagi 152 tu termasuk pelajar-pelajar perempuan. Jadi kalau semayang, kalau ibarat cakap ni pula lelaki semayang pun tuan-tuan, walaupun kita nak berketel untuk hak perempuan duduk belakang pun, dia jadi macam nak belagak pokok lah. Jadi kita berhasrat untuk nak buang dinding hak belaki belak ni, nak menyok pergi ke depan lagi, pasal tanah di depan tu ada lagi. Jadi kita nak keluar pergi ke depan. Jadi kos dia tu banyak juga lah tuan-tuan. Anak saya berulang 3 kali pergi korpuh pada pihak berkenaan. Sekupah tak boleh. Bukan saya nak makan dia tu, bukan nak buat gaji guru, nak sediakan untuk subuh. Jadi anak-anak kita mudah-mudah untuk solat berjamaah, maka kita nak latih dia buat berjamaah dan sebagainya itu. Tapi sekupah pun tak apa. Kita memang pihak tukang kita tu kata kita perlu juga lah sekurang-kurangnya. Dia kata dalam dekat 200 juga lah dia kata. Jadi kok-kok dan mana tahu di kalangan tuan-tuan, kalau
bukan hak malam ni pun hak ada kaum keluarga sahabat al-Fatihah yang tuan-tuan lebih kenal. Itu saya minta tolong semua-semua kalau pasal kesian ke anak kita tu saya mampu ni nak latih tiba-tiba sampai tempat ni nak latih tak boleh pasal keadaan tempat terhad tu pun alhamdulillah asrama anak-anak perempuan ni pelajar perempuan dan alam badan tu siap, jadi kita buat dua lingkat hak belah atas jadi bilik asrama alifah, hak belah bawah jadi tempat aktiviti kegiatan mereka sama-sama pelajar perempuan untuk mereka nak menakasyahkan, nak discusskan, nak apa benda tu. Alhamdulillah lah tu dan saya pun mak bapak Lopi tu kita tanya juga kok mereka nak bagi pandangan apa komplain tu mereka pun berhenti lah kita tak tahu mana yang kita tahu kan apa lah. Alhamdulillah lah. Jadi aku lah teringat nak cerita, saya tak bisa cerita kat tuan-tuan. Jadi kok dan mana tahu untuk jadi jariah kita bersama Allah terima jariah kita. Nak kita buat, nak buat hal lain tak termampu. Jadi boleh kita kata wallahu'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inna na'udzubika min ilmi la ya'fa wa min qalbi la yakhsha wa min nafsi la tashbah wa min ta'ami la yurzaq. Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma iftah balana wa bayna qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Assalamu alaikum.